Sepedana. Kerajaan bersetuju meluluskan peruntukan RM1 juta bagi kerja-kerja baik pulih tebing Sungai Kemensah, Selangor. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob menerusi kenyataannya berkata pemberian dana berkenaan akan diuruskan Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA. Peruntukan daripada kumpulan wang amanah bantuan bencana negara berkenaan akan digunakan untuk penyediaan laluan masuk, penyediaan platform jentera dan pemasangan cerucuk keping sepanjang 200 meter. Ini bagi mengelakkan kerosakan harta benda penduduk yang tinggal berhampiran sungai tersebut. Kerja-kerja ini perlu dilakukan bagi membaik pulih aliran dan mengurangkan risiko pergerakan tanah ke atas lot-lot unit kediaman di kawasan bersebelahan sungai berkenaan.